direct council kata mereka dah setuju dengan cadangan Datuk Hisham untuk UMNO dan PAS bersama dalam Pakatan Harapan, tetapi buang Amanah dan DAP. Tapi Datuk Hisham pula kata bila masa dia sebut Amanah dan DAP tu. Ya, saya dah baca laporan itu bahawa Datuk Seri Hisham menafikan. Saya ingin mengulang apa yang diputuskan oleh Presiden UMNO. Apa-apa juga perbincangan untuk membuat satu koalisyen baru pada UMNO dan PAS, dia hendaklah tiada DAP dan PAN. Itu keputusan awal yang telah diumum oleh Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Saudara boleh melihat posting beliau di dalam Facebook beliau, Twitter beliau tentang syarat itu. Tetapi sekarang ini perkara itu tidak timbul lagi. Perkara itu tidak lagi timbul selepas muafakat nasional, kita tidak timbulkan perkara itu. Pada saya, selepas muafakat nasional kita lebih bersedia untuk menghadapi pilihan raya. Itu pandangan saya secara peribadi. Tetapi jika tidak jelas peralihan kuasa pada bulan 5 2020, ada kemungkinan perkara yang seumpama ini akan dibangkitkan semula. Oleh itu, apa yang disebut oleh Port Dickson mengatakan bahawa maksima 2 tahun perlu dijawab oleh Perdana Menteri. Beliau membuat kenyataan dalam Dewan Rakyat bahawa perjanjiannya ialah maksima 2 tahun daripada Mei lah, maksud saya itu daripada Mei 2018, maksima 2 tahun ialah Mei 2020. Itu adalah satu tarikh yang amat penting pada saya dalam percaturan perubahan jawatan ini. Jika tidak diberikan kepada Datuk Seri Anwar, saya melihat kembali kepada usaha-usaha untuk membuat koalisyen baru bagi mewujudkan kerajaan. Datuk Seri, siapa yang akan membangkitkan dan bila? Port Dickson telah membangkitkan bahawa peralihan kuasa ini maksima 2 tahun. Dia sebut dalam Dewan Rakyat. Saya ada dalam Dewan Rakyat dan semua orang mendengar perkara itu. Saya harap perkara ini dijelaskan oleh Perdana Menteri. Betul ke maksima 2 tahun? Itu yang kita ingin tanya. Sebab Perdana Menteri menyebut mula-mula 2 tahun, selepas itu 3 tahun, selepas itu jika ada, jika selesai masalah negara, selepas itu sebelum PRU15. Jadi ini berubah-ubah pandangan Perdana Menteri. Jika tidak jelas tentang peralihan kuasa itu, maka cerita-cerita koalisyen baru ini akan timbul kembali. Walau bagaimanapun, saya ingin mengulang, Presiden UMNO telah membuat kenyataan bahawa syaratnya, kalau inginkan kami, hendaklah secara en bloc bersama PAS, kami tidak mahu DAP, PAS pula tidak mahu DAP dan PAN. Payah-payah, paling mudah, bubarkan je parlimen. Itu pandangan saya yang ramai yang bersetuju. Bulan 5 ada masalah, bubarkan saja parlimen. Terima kasih.